Hey, okay. Bro, which is my number? 16. Yeah. Come on. Oh, 16. Thank you. Ini kena kosak enjin lah. Ha? Ini kena kosak enjin. Dia tarik. Oh. Right pula. Yang ni sedap. 9. 9 okey. Let's go.
Duduk tenggang-tenggang ni. Penat kan kereta. Yeah, just 15.3 to 1, 15.3 to 2. Oh, this is a bit, man.